Yang paling tinggi wajib, di bawah wajib sunat muakkad, di bawah sunat muakkad sunat. Salat tarawih hukumnya sunat. Tidak ada yang mewajibkan sembahyang tarawih. Hanya saja kalau bercerita tentang fiqh. Tapi kalau bercerita tentang kesempatan, keutamaan, fadilah, maka jangan sampailah kita tinggalkan tarawih ini. Siapa yang tidak mendapatkan kebaikan-kebaikan di bulan Ramadan, faqad hurim, maka Allah sudah mengharamkan dia mendapatkan kebaikan. Jadi jangan sampai kita tak dapat kebaikan. Usahakan solat tarawih. Soalan kedua, apakah kita solat itu niatnya niat qada atau niat tarawih? Kita niatnya solat tarawih. Sebab solat tarawih 2 rakaat. Kita nak qada apa 2 rakaat? Maghrib 3 rakaat, Isya 4 rakaat, Zuhur 4 rakaat, Asar 4 rakaat. Jadi kalau ada orang mengqada subuh di dalam solat tarawih pun tidak kena juga. Sebab solat tarawih tidak ada kunut. Sedangkan kita mazhab Syafi'i subuh 2 rakaat ada kunut. Jadi kalau ada orang solat qada di belakang imam tarawih, maka secara dalam mazhab Syafi'i nanti 2 rakaat subuh dia bermasalah sebab tidak sama antara solat imam dengan solat makmum. Jadi kalau nak buat qada, buat saja solat sendiri. Solat qada zuhur, qada asar, qada maghrib, qada isya, qada subuh. Adapun tarawih, kita solat tarawih saja bersama dengan imam. Imamnya tarawih, kita pun ikut tarawih. Demikian, wallahu a'lam bishawab. Okey Ustaz, bagi soalan yang ketiga, para peserta telah menanyakan manakah yang paling baik berbuka di rumah bersama keluarga ataupun berbuka di masjid? Kalau berbuka di rumah itu menyebabkan kita tidak solat berjamaah maghrib, maka elok di masjid. Elok berbuka di masjid. Jadi tengok dulu macam mana keadaan situasi. Jadi rumah dekat masjid, buka puasa dulu di rumah. Selepas buka puasa di rumah, batalkan dulu puasa, makan kurma, teguk air. Allahumma laka sumtu wa bika amantu ala rizqika aftartu bi rahmatika arhamar rahimin, dhahaba adh-dhama'u wa batalatil uruq wa thabatal ajru. Dah batal puasa, sembahyang maghrib di masjid. Lepas itu balik ke rumah untuk makan nasi, makan gulai yang lain-lain. Jadi buka puasa dulu. Tapi kalau rumah dia jauh, maka elok dia berbuka di masjid. Selepas buka puasa, tak lama, apalagi duduk di kota-kota besar, di bandaraya, khawatir ada jam dan lain sebagainya. Jadi masalah berbuka puasa ini, tengoklah situasi, mana ada kalanya elok di rumah, ada kalanya elok di masjid. Demikian, wallahu a'lam bishawab. Okey Ustaz Abdul Somad, soalan yang berkaitan dengan soalan yang ketiga tadi, saya terima daripada para peserta, bagaimanakah kita boleh diberikan peluang untuk menunaikan solat tarawih di rumah bersendirian ataupun lebih afdal di masjid? Mungkin kerana orang yang menunaikan solat tarawih di rumah, mungkin diorang mungkin penat ataupun tidak larat pergi ke masjid. Bagaimana pandangan itu Ustaz? Kalau cerita sah tak sah, sah atau tak sah solat di rumah, sah. Tapi kalau cerita afdal ke tak afdal, afdal di masjid. Yang pertama, di masjid dapat pahala i'tikaf. Yang kedua, di masjid bacaan imam lebih elok. Yang ketiga, di masjid mendapat pahala solat berjamaah. Yang keempat, di masjid mendapat pahala langkah kaki.
Yang kelima, di masjid mendapat pahala doa malaikat, Allahumma firlahu warhamhu, ampunkan dosanya, rahmati dia. Yang keenam, di masjid dapat pahala silaturahim. Yang ketujuh, di masjid dapat pahala berzikir, berdoa bersama orang ramai. Tapi kalau dia jauh dari office, badan kurang selesa, dia bersih-bersih dulu dan banyak hal, daripada tidak sama sekali, maka tarawih di rumah pun jadilah daripada tidak sama sekali, apakah bersendirian ataupun berjamaah. Tapi seelok-eloknya, seafdalnya di masjid. Demikian, wallahu a'lam bishawab. Ya, Ustaz, terima kasih. Soalan yang terakhir yang saya terima, bolehkah Ustaz memberikan panduan bilakah malam Lailatul Qadar? Hadis yang pertama mengatakan Lailatul Qadar itu fil ashril awakhir min Ramadan, 10 terakhir Ramadan. Tapi bila kita buka tafsir Ibnu Katsir dalam surat Al-Qadar, inna anzalnahu fi Lailatul Qadar, ada ulama yang mengatakan malam pertama, ada yang mengatakan malam ketiga, ada yang mengatakan malam kelima, ada yang mengatakan malam ketujuh, ada yang mengatakan malam ke-9, ada yang mengatakan malam ke-11, ada yang mengatakan malam ke-13, ada yang mengatakan malam ke-15, ada yang mengatakan malam ke-17, malam-malam ganjil. Jadi kesimpulannya, jangan sampai tidak ada kita hidupkan malam Ramadan. Jangan pilih-pilih, nantilah last terakhir, nantilah ganjil, nantilah tak. Isi saja semua, insya Allah dapat Lailatul Qadar. Adapun hadis-hadis yang menyebut malamnya tidak terlampau sejuk, tidak terlampau panas, malamnya amat sangat tenang, paginya matahari redup kerana cahaya malaikat mengalahkan cahaya matahari. Ini hadis-hadisnya baik, mungkin kita akan merasakan itu. Tapi kalau kita nak dapatkan dia, kita hidupkanlah malam Ramadan ni dari malam 1, malam 2, malam 3 sampai malam terakhir, supaya kita dapat semuanya. Sebenarnya Allah bagi Lailatul Qadar itu supaya kita bersungguh-sungguh untuk mendapatkannya, karena bunyi hadisnya taharru, bersungguh-sungguhlah kamu untuk mendapatkan Lailatul Qadar. Demikian, wallahu a'lam bishawab. Okey, Ustaz, soalan terakhir yang saya terima daripada peserta, bagaimanakah Ustaz boleh memberikan penjelasan mengenai perbezaan di antara solat tarawih 8 rakaat dan 20 rakaat? Hadis yang 8 rakaat diriwayatkan oleh Sayyidatuna Aisyah, yusalli arba'an, Nabi salat 4 rakaat, wala tasal an husnihin, jangan kau tanya macam mana eloknya. Summa yusalli arba'an, Nabi salat 4 rakaat, fala tasal an husnihin, jangan tanya macam mana eloknya. Summa yusalli thalathan, kemudian dia sembahyang 3 rakaat, 4, 4, 3. Bagi yang meyakini tarawih 8 rakaat, inilah yang mereka jadikan sebagai dalil. Okey. Nah, kelompok kedua mengatakan tarawih itu 20 rakaat tambah 3 witir, 23. Adapun hadis 4-4-3 ini bukan cerita tentang tarawih. Ini cerita tentang solat malam Nabi. Karena di dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha itu tidak disebutkan secara khas di Ramadan, tapi sembahyang malam Nabi secara am. Maka mereka mengatakan yang 8-3 ini adalah sembahyang malam, tahajud, bukan tarawih. Sedangkan tarawih adalah riwayat Sayyidina Umar bin Khattab 20 rakaat ditambah 3, imamnya Ubay bin Ka'ab. Nah, inilah beberapa ikhtilaf tentang masalah 8 dan 23. Tapi bila kita tengok pula pada masa Umar bin Abdul Aziz,
Sembahyang tarawih menjadi 46 rakaat. Bertambah lagi. Dan kita tengok pula di Son'a di Yaman, orang sembahyang tarawih boleh 3 masjid. Awal malam tarawih di sini 23, 20, 3 dia tak ikut witir sebab dia nak tarawih lagi. Nanti pindah lagi ke masjid sini 20 lagi. Pindah lagi masjid ini 20 lagi. Di Maghribi pula pada malam 27 itu tarawih tidak hitung rakaat. Dari mula selepas Isya sampai subuh. Malam 27. Berganti-ganti imam, berganti-ganti jamaah, masjid non-stop. Jadi kesimpulannya sembahyang tarawih ini adalah kalau kita nak tegaknya lama, banyak baca ayat, rakaatnya sikit. Tapi bila kita nak banyak ayat, nak banyak rukuk, sujud, ayat pendek. Saya ulang sekali lagi. Kalau ayatnya panjang, rakaatnya sikit. Tapi kalau ayatnya pendek-pendek, rakaatnya banyak. Kalau tegaknya lama, rukuknya sikit. Kalau tegaknya kejap, rukuk sujudnya banyak. Nah, itulah tentang masalah tarawih. Wallahu a'lam bishawab. Okay, kita terus kepada soalan seterusnya di chat box, Ustaz. Soalan diterima daripada Amy Azura. Beliau bertanya bagaimana untuk para isteri yang merebut pahala solat berjemaah tarawih di masjid tetapi ada kekangan untuk menjaga anak kecil di rumah. Husnul taba'ulil mar'ati li zawjiha. Seorang perempuan yang menjaga suami dan keluarganya, maka dia mendapatkan pahala seperti lelaki. Jadi bagi perempuan-perempuan yang ada anak kecil dibagi 3. Yang pertama sobi yang tak boleh kita tegah. 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun tak boleh tegah. Kita tegah, dia semakin ribut. Macam ini tak dibawa ke masjid sebab mengacau orang di masjid. Di atas sobi ini namanya mumayyiz. Mumayyiz sudah boleh bezakan mana makanan, mana kotoran, mana elok, mana tak elok. Kita bagi sign, kita bagi suruh senyap, dia senyap. Ini boleh kita bawa. Yang di atas itu adalah di atas mumayyiz amrat. Amrat ini awal-awal akil balik. Ini pun lagi boleh dianjurkan kita bawa dia ke masjid. Nah, bagi perempuan yang punya anak 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, susah nak disenyapkan, nak pegang takut lari, takut lepas, bernajis, maka solat di rumah. Pahala menjaga anak, membesarkan anak, menjaga suami itu juga luar biasa. Jadi perempuan yang menjaga anak, anaknya soleh solehah, masuk surga, mendapatkan amal jariah. Nanti dah masa anak besar, ada masa luang, baru ke masjid. Perempuan ada kalanya lebih baik solat di dalam pekarangan, di dalam pagar, di dalam rumah, di dalam bilik yang sempit. Walaupun perempuan tidak boleh dilarang ke masjid. La tamna'u ima Allah masajid Allah. Jangan larang perempuan ke masjid. Adapun perempuan amalnya tidak hanya solat di masjid. Dia boleh membaca Quran, dan baca Quran boleh di rumah. Dia berzikir, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Baik, kalimatani, 2 kalimah, khafifatani 'alal lisan, ringan di lidah, saqilatani fil mizan, berat pada tingkatan mizan hari kiamat, habibatani ila rahman, disukai Allah. Banyak-banyak beristighfar, astagfirullahaladzim. Tidak mesti ke masjid, di rumah dia boleh banyak istighfar. Man lazimal istighfar, siapa yang banyak-banyak istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja, segala kesempitannya diberikan jalan keluar, wali kulli hammin faraja, segala kesempitannya diberikan
kelapangan, wa razaqahu min haitsu la yahtasib, dapat rezeki dari yang tak disangka-sangka. Memperbanyak selawat, tak mesti ke masjid, di rumah pun boleh banyak selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Man shalla alayya salatan, siapa yang berselawat 3 kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah balas 10 kebaikan, wa huttat anhu asyara sayyiat, Allah tutupi 10 kesalahan, wa rufi'an lahu asyara darajat, Allah naikkan 10 darjah tingkatan. Afdalul zikri, seabdul zikir, seelok-elok zikir, la ilaha illallah. Maka perbanyaklah zikir la ilaha illallah. Tidak mesti ke masjid, di rumah pun sambil menjaga anak boleh. Demikian, wallahu a'lam bishawab. Terima kasih Ustaz. Kita ada menerima beberapa soalan lagi. Okey, soalan yang seterusnya, jika perempuan sedang masih berhadas kedatangan haid pada hari pertama puasa, adakah perlu niat sebulan penuh puasa ataupun kena tunggu sehingga sudah selesai berhadas baru berniat penuh? Mazhab Syafi'i, niat puasa tiap malam sebelum azan subuh. Maka di beberapa masjid ulama takut jamaah ni lupa, selepas berzikir baca doa naulis saum yarhamkumullah, berniatlah kamu puasa semoga kamu dapat rahmat dari Allah. Nawaitu sauma ghadin an ada'i fardhi syahri ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Jadi niat puasa tiap malam. Nak puasa esok pagi, malam ni niat. Nak puasa hari Jumaat, malam Jumaat niat. Sedangkan mazhab Maliki boleh berniat 1 bulan. Saya niat puasa Ramadan 1 bulan ini lillahi ta'ala. Jadi bila nanti hari pertama puasa ada perempuan uzur tidak boleh puasa, maka dia niat puasanya nanti ketika bila dia dah bersih, maka bersih dia malam, mandi, dia niat puasa untuk esok pagi. Innamal a'malu binniat, segala amal dengan niat. Wa innamal likulli imri'in ma nawa. Adapun puasa dia yang tinggal 7 hari, fa'iddatum min ayyamin ukhar, ganti di hari yang lain. Demikian, wallahu a'lam bishawab. Okey, Ustaz, soalan kedua terakhir saya kembangkan menjadi satu. Para peserta telah bertanya, bolehkah Ustaz ijazahkan cara untuk kekal bertenaga sepanjang bulan Ramadan, dan juga apakah amalan yang boleh dilakukan sepanjang bulan Ramadan, amalan yang kecil tetapi pahalanya besar? Amalan yang paling ringan, kalau solat ada tegak, kalau baca Quran ada membaca, kalau bersedekah keluar duit. Amalan yang paling ringan adalah zikir. Ayul a'mal khairun, apa amal yang paling baik ya Rasulullah? Kata Rasul, antufariqad dunya, engkau tinggalkan dunia, walisanuka ratbun bidzikrillah, lidahmu dalam keadaan basah berzikir mengingat Allah. Memperbanyak zikir. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. 100, 200, 300, 400, 500 istighfar. Amalan yang paling afdal di antara semua amalan 3. Yang pertama istighfar, yang kedua salawat, yang ketiga la ilaha illallah. Salawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang paling afdal salawat ada Ibrahimnya, Ibrahimiyah. Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yang ketiga, afdalu dzikri la ilaha illallah. La ilaha illallah. Boleh 100, boleh 200, boleh 300, boleh 500, boleh 1000. Kita sendirilah buat, kita nak buat berapa. Ajaztukum, saya ijazahkan amalan istighfar, salawat dan la ilaha illallah, kama ajazani syaikhi, sebagaimana guru saya Syekh Omar Ma'ruf Ali mengijazahkan kepada saya 3 amalan
istighfar, solawat, dan la ilaha illallah. Adapun bilangannya terserah nak bilangan 100, 200, 1000. Kita perbanyak amalan-amalan zikir supaya pikiran kita sibuk memikirkan ini, tidak sibuk dengan yang lain. Wallahu a'lam bishawab. Ustaz Abdul Samad, terima kasih. Tetapi untuk soalan terakhirnya daripada peserta, beliau bertanyakan, bolehkah Ustaz memberi tips ataupun rahsia yang Ustaz amalkan untuk kekal bertenaga untuk beribadah di bulan Ramadan? Boleh Ustaz sharekan tips? Yang pertama, saya tidak boleh minum ais. Sebab kalau minum ais, suara saya hilang. Kemudian saya influence flu. Kemudian boleh batuk. Jadi ikut saja sunnah Nabi SAW minum air suam, air hangat. Sebelum berbuka puasa, sejam sebelum berbuka, 2 jam sebelum berbuka, ambil kurma, masukkan ke dalam kurma, masukkan ke dalam cup, lepas tu tuang air panas. Nanti bila dah dekat-dekat maghrib, dia akan suam. Ini minuman Nabi SAW, kurma yang disiram air atau disiram susu panas. Itu diminum, sihat. Sebab ais ini membuat leher sakit, batuk, badan demam, sakit kepala, hilang selera makan dan lain sebagainya, melemahkan badan. Tapi tidak semua orang, bagi saya lah. Kadang ada orang dia sehat-sehat saja, tapi bagi saya tak boleh. Lalu kemudian minum madu. Alaikum bisyifa'aini, hendaklah kamu menggunakan 2 penyembuh. Yang pertama al-asal, madu, wal Quran, wa nunazzilu minal Quran, kami turunkan Al-Quran. Jadi minum madu. Madu masukkan ke cawan, tuang air suam, kacau, kemudian diminum. Kemudian jangan kurang tidur. Saya tak boleh kurang tidur. Kalau kurang tidur, badan saya lemah. Jadi malam selepas sembahyang tarawih, sembahyang witir, tadarus, balik terus tidur. Pegang handphone ini menghilangkan nafsu tidur. Television juga. Jadi balik, padam lampu, tidur, supaya senang nanti jaga bangun malam. Jadi yang pertama no ice, yang kedua madu, yang ketiga jangan kurang tidur. Saya tidak ada makan ubat-ubat lain, tak ada. Sebab doktor bagi tahu saya, Ustaz Samad, jangan makan suplemen, jangan makan ubat ini, jangan makan ini, sebab nanti rusak buah pinggang. Mungkin tak sekarang, setahun 20 tahun. Banyak minum air putih. Tak apa selalu ke tandas, tak apa. Banyak minum air putih, mengeluarkan racun-racun dalam badan. Makan buah, makan buah-buahan apa yang kita suka, sebab buah-buahan mengandung cecairan air. Agaknya itulah yang saya amalkan. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih Ustaz Abdul Samad kerana telah memberikan jawapan kepada soalan yang diterima. Semoga sesi hari ini bermanfaat untuk kita semua. InsyaAllah kita telah memperolehi beberapa idea atau cara yang lebih baik untuk ke arah Ramadan yang lebih bermakna. Sebelum penutup, bolehkah diminta Ustaz Abdul Samad untuk memimpin bacaan doa untuk penutupan majlis tazkirah pada malam ini? Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليك يا رسول الله. اللهم بارك لنا في شعبان, berikan kami berkah di bulan Sya'ban. Wa ballighna Ramadan, sampaikan kami ke bulan Ramadan. Allahumma qawwi imanana, kuatkan iman kami.
wa sahhi ajsadana, sehatkan badan kami, waj'alna minar rasyidin, jadikan kami orang yang berpikir lurus, berhati lurus, beramal lurus. Allahumma arzuqnal istiqamata ala syari'atil gharra wa tariqatil bayda, berikan kami istiqamah dalam agamamu yang benar, yang baik ini ya Allah. Rabbana hab lana minas salihin, jadikan anak kami anak-anak yang saleh dan salihah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, jadikan pasangan hidup kami, anak keturunan kami, orang-orang yang sejuk dipandang mata dan menenangkan hati kami. La tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna, jangan hukum kami, engkau angkat pemimpin kami orang yang tak takut padamu dan tak sayang kepada kami. Allahumma ja'al dinana dinan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jadikanlah agama kami agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa islamana islamal muslimin, Islam kami Islam saudara-saudara kami kaum muslimin. Allahumma dafa'na al-ghala wal waba wal fahsya wal riba wal zina wal munkar, selamatkan kami, selamatkan keluarga kami, selamatkan negeri kami dari malapetaka, bencana, riba, zina, semua perbuatan keji dan mungkar. Allahumma ja'alna minal mutahabbina bijalalik, jadikan kami orang-orang yang bersaudara karena engkau. Adhillana tahta zilli arsyik, beri kami naungan di bawah arasmu ya Allah. Rabbana fil lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.